semua ibu bapa, murid-murid SK Melodi. Hari ini saya, Guru Besar SK Melodi, Puan Haja Sapres, ingin memperkenalkan sedikit mengenai SK Melodi ya. Yang paling hujung ini adalah bilik SPBT yang meletak buku-buku teks ya. Jadi buku-buku teks anak-anak tuan-tuan dan puan-puan diletak dari sini. Walaupun dalam keadaan yang sangat kecil ya. Hanya ini saja tempat yang kami ada. Ini adalah bilik tahun 1. Anak-anak tuan-tuan yang puan-puan yang akan masuk pada 2021 akan ditempatkan di bilik ini ya. Untuk makluman semua ibu bapa, sebenarnya kami ni SK Melodi adalah sekolah menumpang bangunan daripada sekolah SK Kampung Pitingan. Jadi hanya satu blok ini sajalah yang bagian atas dan bawah yang kami dipinjamkan. Jadi inilah kelas untuk tahun 1 ya, murid-murid baru tahun 2021 ya. Alhamdulillah ceria biliknya ya. Ini adalah hasil daripada kerja guru kelas tahun 1 ya. Baik, yang ini adalah tahun 2. Jadi murid-murid yang daripada tahun 1 tadi akan berpindah kemari, murid tahun 1 2020 yang akan naik ke tahun 2. Ini kelas tahun 2 ya. Ceria kelasnya juga. Jadi insyaAllah anak-anak tuan-tuan yang dari kerja 1 akan berpindah dari tahun 1 akan ke tahun 2. Ini kelas tahun 3 ya. Kelas ini juga boleh menampung sebanyak 25 murid ya. Tahun 4, murid yang tahun 3 2020 akan pindah ke sini pada 2021. Inilah. Dan boleh menampung sebanyak 32 murid. Jadi keadaannya pun selesa, lampu, kipas hidup ya, semua. Saya akan pastikan kelas, lampu berfungsi, kipas berfungsi ya. Sekiranya ada kerosakan, kita akan terus lapor ke pejabat pendidikan untuk diperbaiki. Ini kelas tahun 5, jadi murid-murid yang dari tahun 4 2020 akan pindah ke tahun 5 ya. Tahun 5 boleh menampung sebanyak 32 orang. Inilah situasinya. Kelasnya juga ceria ya. Dihiasi oleh guru-guru kelas ya. Lampu dan kipas pun berfungsi seperti biasa ya. Oke. Jadi kepada semua ibu bapak, usah risau ya. Walaupun kami menumpang, tapi alhamdulillah kami selalu prihatin kerosakan apa-apa pun yang laporan daripada guru kelas, saya pasti akan terus ambil tindakan ya. Ini adalah tahun 6. Tahun 6 ni boleh menampung sebanyak 25 orang murid ya. Sinilah kiranya anak anda pada tahun lalu 2020 tahun 5, tahun ini mereka akan berada di tahun 6, tahun penentu untuk mereka ke tingkatan 1 dan bahkan menduduki UPSR insyaAllah. Jadi kita tengok keadaan COVID, sekiranya masih lagi tidak mengizinkan, kita tengok apa lagi yang tindakan yang akan diambil oleh KPM dan juga CPN ya. Tapi kita berdoa semoga COVID ini cepat berlalu ya. Selepas mereka berehat di kelas ya. Sekiranya masih COVID-19, mereka akan berehat di kelas. Pihak kantin akan menghantar makanan dan mereka akan bercuci tangan di situ ya. Sehingga yang kami sediakan. Dan ini adalah tandas guru. Tandas untuk guru SK Melodi ya. Ini tandasnya. Ya, terpaksa menampung tempat-tempat ini memandangkan kami kelas sekolah Melodi ini tidak ada store, sekolah menumpang, al-maklum. Jadi kami terpaksa letakkan piring mangkok di sini lah. Ya, oke, kita seterusnya ke surau. Begitulah rutinnya guru-guru Melodi ini. Ya, mereka tidak ikut waktu mengajar sebab mereka akan datang awal. Mereka terutama guru tahun 6 mereka akan berada awal ke kelas untuk mengumpul murid-murid yang awal datang juga selepas sholat terus ke kelas dan mengulang kaji pelajarannya. Ini sepatutnya penatian agama Islam tapi dipinjamkan kepada kelas kapal ya. Jadi kami tidak gunakan lah, hanya surau saja yang kami gunakan.
jangan pinjamkan kepada Kapa, dan kita pun ikutlah apa arahannya, diarahkan oleh bimbingannya. Ini pusat sumber. Jadi apabila anak tuan-tuan dan puan-puan ingin membaca buku, ya, waktu rehat kami akan buka. Waktu rehat untuk mereka datang ke pusat sumber ni membaca buku, ya. Kadang-kadang murid-muridnya lepas dorang sudah awal dorang rehat makan, jadi daripada rehat tu masa dorang terbuang, dorang akan kami pastikan duduk di pusat sumber ni membaca buku, ya. Pusat sumber ini dijaga oleh guru pusat sumber lah. Jadi setiap murid masuk akan dicatat, begitu juga pinjam buku dan segalanya lah kita catat, ya. Tapi kita akan pastikan murid akan membaca buku daripada dorang membuang masa, ya. Sini adalah bilik guru yang kami dipinjamkan. Bilik guru ini menampung ada 2 orang kerani dan juga guru-guru, ya. Jadi inilah pejabat pentadbiran am. Setiap ibu bapa yang hadir untuk berurusan dengan guru, kami galakkan untuk datang dulu ke pejabat pentadbiran ini. Tulis nama, ya. Cek suhu, barulah kami izinkan masuk, ya. Jadi kita ke bilik guru. Baik, untuk pengetahuan semua ibu bapa, ini adalah bilik guru yang dibagi kepada kami. Yang memohon pindah ke sini belum ada titingannya. Jadi inilah dia, dalam keadaan daif, guru terpaksa berkongsi 3 orang, ya, satu meja memandangkan bilik ini. Terhad penempatan mejanya. Jadi di sini semua guru-guru akan duduk, dan di belakang sini adalah penolong-penolong kanan saya, ya, 3 orang. Ini penolong-penolong kanan saya akan duduk di sini. Memang keadaan sekolah ini terlalu kata orang daif, memandangkan dia menumpang, ya. Dan akhir sekali ialah itu bilik kesehatan. Ini adalah bilik di mana sekiranya anak tuan-tuan dan puan-puan kami cek suhunya melebihi daripada 37, kami bagi dulu dia rehat di sini, ya. Kami tidak akan telepon ibu bapa. Kami suruh dia rehat di sini. Ini lelaki dan sebelah sini perempuan, dan akan dipisahkan melalui langsir ni. Dalam berapa menit kami akan cek lagi suhunya. Bila dia turun, kami akan pastikan dia betul-betul sehat untuk naik ke kelas. Tetapi bila suhunya makin naik, kami akan hubungi ibu bapa untuk murid ini dibawa pulang, ya. Tapi kami tidak akan hantarlah, sebab itu prosedurnya. Ya, di sini pun disediakan semua peralatan, mask, ya. Bila mereka panas, kita pastikan mereka gunakan mask, dan air. Biasa dorang minum air mineral, ya. Dan juga ada kipas untuk menyejukkan badan. Jadi pada semua ibu bapa, inilah sedikit kronologi SK Melody sekolah menumpang. Tapi alhamdulillah kami guru-guru sedaya upaya melakukan yang terbaik untuk ibu bapa, di mana setiap pelajaran kami utamakan, ya. Guru-guru akan memastikan murid-murid di SK Melody ini tidak ada yang buta huruf, tidak ada yang tidak maksud orang 3M, membaca, menulis, mengira. Kami akan pastikan mereka tahun 1 sudah boleh melepas, ya. Jadi sebab setiap kali kami akan hantar laporan ke Jabat Pendidikan kerana murid itu belum melepasi, maksudnya belum pandai membaca, menulis, kami akan disoal lah. Jadi kami sedaya upaya juga. Guru pemulihan akan memastikan murid-murid yang pemulihan ini akan cepat diserap balik ke kelas perdana, ya. Jadi begitu juga kami pentadbir ni, bila akhir masa pulang, ya, kami pre. Saya akan pastikan guru pemulihan tu bagi kami pentadbir modul untuk murid-murid itu bila dorang balik, menunggu abang, menunggu kakak dorang belum balik, ya. Tahap 2 mereka akan datang ke tempat kami membawa modul itu, dan kami akan ajar. Walaupun kami penolong-penolong kanan guru besar ni sibuk,
Tapi itu bukannya alasan untuk kami ya. Sebab inilah cara kami untuk membantu guru pemulihan itu. Modul mereka akan bawa ke bilik kami, murid akan duduk di hadapan dan kami akan ajar melalui modul supaya kami dapat membantu murid-murid itu ya. Gitu juga dengan sewaktu perhimpunan di kantin masa belum lagi COVID tuh, kami akan pastikan murid-murid itu sehat. Kami akan tanya setiap pagi, sehat atau tidak. Kalau kami tidak sehat, kita akan masukkan dia. Tapi kalau kami lihat murid itu macam tidak bermaya, lemah, nolong kanan hem saya akan sediakan sarapan ya, macam mie goreng dia beli dari kantin atau apa. Untuk budak tu suruh dia makan dulu, minum susu. Dia sehat sudah, baru kita antar dia ke kelas. Tapi kalau dia masih didapati masih lemah, demam gitu, menunjukkan dia ni panas badan, kami akan telepon ibu bapa lah untuk ambil ya. Jadi kepada semua ibu bapa, apa-apa permasalahan, tolong hubungi sekolah, ya, hubungi guru besar, hubungi penolong-penolong kanan ataupun guru-guru kelas. Bincang sama-sama apa-apa pun masalah, insya Allah kita atasi sama-sama ya. Jadi kepada semua ibu bapa yang muridnya akan masuk tahun 1, selamat datang ke SK Melody ya. Sekolah walaupun menumpang tetapi pendidikannya sentiasa dijamin ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.